Assalamualaikum, bersiaran kita dari Pasben Custom Sri Rampai. Okay. Jadi kita review projek Sempoem ya, based on standard modi dengan restoration kepada sebiji Virago yang telah dibeli oleh brother kita daripada Kota Kinabalu. Motor ni kita akan shipping lebih kurang dalam 10 hari bulan ke KK. Motor ni standard modi. Ini belum modi sifat. Kita pakai riser 22 lah. Pasal saya punya standard handle rendah sikit, sportster style. Cermin, lampu grill, signal grill, tayar white wall, exhaust pom-pom-pom, carburetor mesti standard lah, tank custom sikit, meter, okay, LED, the digital punya. Sheet kita buat lebar sikit, selesa nak duduk, nak ride. Sibar rendah. Run, start run. InsyaAllah motor ni akan selamat sampai ke KK pertengahan bulan ni lah insyaAllah. Terima kasih kerana view projek kita. Alright, terima kasih kerana view projek kita. Projek daripada Pasben Custom Sri Rampai. Thank you. Yeah.